Menara Berkembar Petronas, koridor raya multimedia Kuala Lumpur, City Center KLCC dan lapangan terbang-terbangsa Kuala Lumpur, KLIA antara projek mega pada zaman pemerintahan beliau. Allahu Akbar, Daddy. Dulu kan dia main Langkawi, sebulan 4 kali. Tu. Kadang-kadang dia balik hari ni, esok dia main. Tu. Dia memang suka makan di Nu, Pantai Kok. Tu, apa lah, ada kilang roti tu ilah sekarang tu. Siapakah? Di rumah dia ada sebiji di Kok. Tu. Siapakah Perdana Menteri yang berjaya membangunkan Malaysia ke arah negara maju? Mana no lah, makcik kita lah. Mantap lah. Nama? Apa tak dengar pun. Jenuh bisik.